Baik, utama TVS, kami mulakan dengan berita tempatan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Oping turut menyatakan komitmen Kerajaan Sarawak dalam menunaikan manifesto yang telah dibuat sebelum ini. Menurut beliau, barisan kabinet baharu dibentuk berdasarkan kepada strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 yang akan membangunkan Sarawak sebagai negeri berpendapatan tinggi menjelang tahun 2030. Beliau juga yakin bahawa barisan kabinet baharu ini adalah kabinet yang berfungsi cekap, mengutamakan rakyat, jujur serta berintegriti, memberi perkhidmatan yang berkesan sambil mengekalkan struktur yang kukuh. This team, I mean the cabinet team, will also strengthen Sarawak constitutional status as a regional partner in the Federation of Malaysia. In accordance to the amendment of Article 1, Bracket 2 and Article 160, Bracket 2 of the Federal Constitution with reference to MA63 and its annexes. With MA63, the basic reference of the rights of the Borneo states of Sarawak and Sabah is entrenched in the federal constitution. Tambahnya, beliau serta barisan kabinet yang berpengalaman akan membimbing dan memupuk penyertaan pemimpin muda Sarawak dalam pentadbiran dan penggubalan dasar. We will execute policy towards digital era, sustainable development, decarbonization and new economy to ensure economic prosperity, social inclusivity and environmental sustainability. All this will be driven by data. Gabungan Parti Sarawak GPS meraih kemenangan di 76 kerusi Dewan Undangan Negeri dalam Pilihan Raya Negeri Sarawak ke-12. Manakala 4 kerusi dimenangi Parti Sarawak Bersatu PSB dan Parti Tindakan Demokratik DAP hanya mampu mempertahankan 2 kerusi mereka.